Assalamualaikum. Okey. Hai, selamat petang Mamis. Hai. Okey. Bersama hari ini dengan saya Cik Hana. So, tajuk kita pada minggu ini, kita nak sembang santai tajuk apa? So, tajuk kita pada minggu ini adalah masalah bayi batuk berkahak. Okey. Hai Mamis yang baru masuk. Okey, tajuk kita pada hari ini adalah masalah bayi batuk berkahak. Bila baby ni bila dia batuk, bila dia sesema, mesti parents dah mula risau dah. Dah mula macam tak senang duduk dah. Apatah lagi kalau batuk berkahak. Okay, hai Mamis. Okay, so kita nak tahu apa tu batuk berkahak. Dalam kalangan bayi kan, kita nak tahu apa tu batuk berkahak. Jadi macam cuaca sekarang ni yang tak menentu, kejap panas, kejap sejuk. Okay, dia boleh menyebabkan kita punya kanak-kanak, terutamanya kanak-kanak, even orang dewasa sekalipun akan mengalami kekurangan air dalam badan sepanjang hari. Bila kita sekurang air dalam badan, kita dah rasa macam lemah, lesu, apatah lagi baby. Okay. So kita nak tahu golongan mana yang mudah dijangkiti batuk berkahak ni. Okey, Mamis mesti nak tahu kan. So bayi dan kanak-kanak merupakan golongan yang paling mudah untuk dijangkiti batuk berkahak ni. Dia normal tau. Normal kalau baby ni dia aktif, dia nak makan, dia normal sebab dia dalam proses yang membesar kan Mamis. Tapi kalau Mamis perasan, baby ni ataupun kanak-kanak ni bila dia mula tak aktif, dia macam kita nampak macam dia macam kenapa dia macam lemah sangat ni, macam tu lah. Kenapa dia nampak tak aktif, dia tak mau makan. Itu merupakan tanda tak normal. Okey, tanda tak normal pada bayi dan kanak-kanak. Okey, kalau nak tahu macam 6 tahun kelahiran ni adalah proses yang senang untuk bayi, untuk kanak-kanak dijangkiti penyakit. Dan batuk berkahak merupakan salah satunya. Okey. So, batuk berkahak ni, dia boleh membuatkan si kecil ni mengalami sukar untuk bernafas dan kadang-kadang tercungak-cungak. Kadang tu yang teruk tu bila babies ni perlu pakai oksigen. Bantuan oksigen tu, yang bantuan pernafasan tu. So kita mesti nak tahu kan, nak tahu tanda-tanda, kira macam amaran awal lah batuk berkahak ni. Okey, so menurut laporan daripada laman web Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, okey, punca sesema dan juga batuk ni dia disebabkan oleh jangkitan virus pada saluran pernafasan di bahagian hidung dan juga tekak. Okey, ini laporan daripada KKM. Okey, so tanda-tanda selain tu, kita nak tahu tanda-tanda selain tu bila dia batuk dan dia sesema 2 ke 3 hari secara berlarutan. Okey Mamis, bila baby ni kita perasan dah 2 hari dah ni dia batuk, dah 2 hari dah 2 ke 3 hari dah dia sesema, tu merupakan tanda-tanda awal Mamis. So bila kita nampak tanda macam tu, kita dah kena prepare dah. Kita kena alert macam tu. So bila bayi ni tak aktif dan sukar bernafas, juga merupakan tanda-tanda bayi akan mengalami batuk berkahak. Okay, satu lagi, bila dia batuk, bila dia sesema dan lepas tu dia demam. Okay, batuk, sesema, lepas tu dia demam. Yang tu merupakan salah satu tanda dia juga. Seterusnya bila kahak ni dia ada beberapa jenis kahak. Okay, kahak yang normal ni bila macam lendir yang warna putih tu dikira normal lagi. Tapi bila kahak tu dia bertukar kepada warna kekuningan, dia macam kuning, kehijauan situ, tu dah tunjuk simptom yang serius. Okey, simptom yang serius dalam kalangan bayi ni. So mesti kita
Selain tu dia bernafas dengan laju. Tak kisah time dia tidur ke, time dia duduk ke, kita nampak yang dia bernafas ni macam tak normal. Kenapa baby ni dia bernafas dengan laju? Tu simptom-simptom dia juga. Dan last sekali bila dia tak mau menyusu dan dia tak mau makan. Bayi ni dalam proses membesar dia mesti aktif. Dia mesti nak try something new. Dia mesti menyusu, dia mesti nak susu. Tapi bila kita tengok kenapa baby ni tak mau menyusu, kita bagi dia makan baby food ke apa, dia tak mau juga. Tu maksudnya salah satu tanda awal lah. Tanda awal yang baby ni akan dijangkiti batuk berkahak. Okay. So bila jadi macam ni, kita tak mau kita tak nak bayi ni jadi lagi serius. Dia batuk berkahak dia jadi lagi serius. Kita tak mau macam tu, jadi kita bawa jumpa doktor. Kita bawa jumpa doktor supaya tak ada komplikasi yang berterusan ataupun serius. Sebab dia masih bayi lagi kan. So tu antara dua, satu kita nak tahu batuk berkahak tu apa, macam mana. Yang kedua adalah tanda kira macam amaran batuk berkahak. Jadi untuk mamis yang busy, kadang-kadang kita tak sempat nak tengok, tapi bila once bayi ni jadi macam tu, dia macam kita nampak dia tak aktif macam kita nampak ni, kita macam be alert. Kita lagi more alert dengan tindak tanduk bayi dan kanak-kanak tu sendiri. Mami ada soalan tak? Kita dah kupas dua isti, iaitu apa itu batuk berkahak, satu lagi tanda ataupun amaran awal batuk berkahak. Mami ada soalan tak berkaitan dengan ni? Okey. Untuk hari ni kita akan bincangkan dua benda tu je, tapi Mami mesti tertanya-tanya macam mana kita nak dapatkan produk grooming. Okey, produk grooming ni adalah produk organik dan juga semula jadi. Jadi kita ada 4 platform untuk Mamis dapatkan produk-produk grooming. So yang pertama adalah melalui WhatsApp. Kita ada pinkan nombor K-Line kat situ. So nanti Mamis boleh WhatsApp je dekat situ. Nanti akan ada ejen yang akan entertain. Yang kedua adalah Instagram. Okay, Instagram kita ada dua. Satu groomers.mami.rq. Itu adalah Instagram untuk ejen-ejen kita dekat seluruh Malaysia. Okay, satu lagi kita ada groomy.outlet. Okay, untuk Mamis yang nak COD, okay, nak COD untuk kawasan berkatan, boleh tengok dekat IG groomers.mami.rq. Groomy.outlet ni bila Mamis nak walk in, nak tengok sendiri bentuk ataupun ingredients yang dekat yang tertera lah dekat produk Groomy ni. Yang keempat adalah website kita. Website kita www.groomymalaysia.com. So dekat situ, dekat website kita ada paparkan semua produk kita. Okay, Mamis boleh tengok dekat website kita, nak purchase dari situ pun boleh. So untuk hari ni kita bercakap mengenai dua benda ni je. Tapi kalau Mami nak tahu risiko batuk berkahak ni, nak tahu makanan apa yang boleh bagi dekat baby dan makanan apa yang tak boleh bagi dekat baby yang mengalami masalah batuk berkahak ni, kita tunggu next live pula nanti. Okay? Mami ada soalan tak sebelum kita end live ni? Ada soalan untuk ditanya tak? Ada. Okay, so kalau tak ada, kalau siapa yang tak sempat, kami akan save live ni, jangan risau. So kita jumpa lagi untuk live akan datang. Bye, thank you.